warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Hari ini saya nak kongsikan tips untuk mencatat nota semasa dengan kuliah. Saya ada satu perkara yang saya suka buat, iaitu saya suka mencatat nota lah. Sebab pada saya ilmu ni kena ikat dengan tulisan. Daripada situ kita boleh baca semula dan kita boleh amalkan insya-Allah kemudian. Jadi salah satu tips je untuk kita supaya dapat mencatat tu sebaiknya bila kita dengar kuliah online kan, buka pada komputer. Sebab kita ada keyboard semua kan, lagi cepat. Pada saya lah, saya lagi suka guna komputer. Sebab kadang-kadang bila ustaz, seorang-seorang ustaz atau ustazah tu dia bagi tips ataupun doa, biasanya kita kan, saya bukanlah background agama tapi saya rasa saya cubalah. Bila kita buka kat komputer tu, kita boleh at the same time dia tengah running kan, let's say dekat YouTube ataupun dekat Facebook. Dan bila ustaz dia cakap, okey, amalkan doa ni. Dia baca lah, dia baca-baca, kita dengar kan. So kita buka window lain, kita search lah kat Google. Dan kita copy doa-doa dan serta maksud dia. Dan kita paste balik dekat Facebook ataupun YouTube yang tengah live tersebut. Itu salah satu tips je lah. Tapi kalau guna handphone pun boleh juga catat nota. Jadi biasanya mencatat nota ni, biasanya saya gunakan key form. Key point maksudnya bila ustaz cakap satu perkataan tu, kita bukannya verbatim maksudnya word by word. Kita ambil keyword dia. Keyword tu ustaz cakap, okay, let's say satu ayat, dia bagi satu ayat kan. Kita ambil key point je. Biasanya key point ni orang lain baca pun dia dapat ustaz ni tengah cakap apa. So dalam tempoh sejam tu, ustaz cakap apa, dia boleh, orang lain, saya, diri saya sendiri pun boleh baca, orang lain pun boleh baca. So kebiasaannya kita akan buat ulang kaji bila habis je kan. Live tu biasanya sejam lah, setengah jam ataupun sejam. Live tu kita akan baca semula, kita akan baca dan kita akan dapat idea kan, ulang kaji tu, oh ustaz ni cakap ni, so penerangan dia ni. Sebab sometimes orang-orang ni dia tak ada masa nak dengar balik sejam tu, tak ada masa kan, tak ada masa. Jadi through notes tu lah yang dapat kita baca dan kita kita rujuk balik kemudian. Kebaikan ambil nota ni sebenarnya sangat banyak. Sebab kadang-kadang orang tak ada masa kan. Kadang-kadang dalam masa yang sama ada orang yang limit dia punya internet connection dia ataupun capacity internet dia kurang. So dia boleh baca nota tu je tanpa perlu tekan ataupun play video tu. Jadi bila kita dengar majlis ilmu, sebenarnya kita tak boleh sorok ilmu tu. Kebiasaannya saya ambil nota, saya akan cuba kongsikan dekat Facebook saya lah, Sofi Sodikin. Kalau anda search kat Facebook tu, Sofi Sodikin tu account saya lah. So kita akan share kat situ dengan harapan, so kita set lah public. Kita set public supaya orang lain pun boleh dengar. Tapi kat bawah tu kita tulis saya ni kuliah bila, tarikh bila, oleh ustaz atau ustazah siapa. Kebanyakan dia banyak sekali, jangan sorok ilmu, apatah lagi ilmu agama. Tapi kalau ilmu masakan tu, dan kemudian anda memang menjual, let's say menjual karipap tu kan, tak payahlah share resepi tu dengan orang lain. Tu rahsia anda lah, tak perlu pun anda share ataupun buka rahsia anda tu. Jadi sama-sama buat kebaikan, adakan masa untuk dengar majlis ilmu. Dan semoga daripada situ kita ambil usaha, type lah, tulis atau type. Dan kita dapat baca kembali, kita boleh amalkan dan kita sharekan kepada orang lain, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.